masalah rumah tangga ini puan mengadu kepada kepimpinan PAS ini seawal bulan berapa? Okey, kepada Pok Pin tu memang awal lagi lah, dalam bulan 2 macam tu. Pok tahun? Pin, tahun 2022. 2023 lah. 2023, tahun ni lah. Sebab saya, selepas tu bulan 2 2022, Pok Pin pun ada jumpa saya. Masa saya tengah kerja, dia ajak minum air. Saya pun ada bercakap-cakap pun. Okey, dia buat apa, dia akan cakap dengan saya pun ni lah. Lepas tu, Pok Pin pun ada telefon saya macam voice suara yang tu lah. Pok Pin kan pun macam nak selesai diam-diam lah benda ni. Senyap-senyap dia lah. Saya pun tak boleh lah. Saya mana boleh dok katong lah kalau saya kata saya diam. Kata diam tak tahu kisah. Jadi, kira-kira kalau jadi orang lain pula kan. Gana Pok Pin saya tanya dia. Gitu lah maksud saya ni. Ni saya kena kira-kira orang lain pula kena. Kalau benda dia diam, benda buruk ni diam, kita tak tahu dia akan datang tu terjadi akan dok lagi. Jadi kalau kita boleh kata elokkan, lebih baik saya rasa lah bagi saya. Ketika puan diminta oleh imam masjid itu supaya mengatakan bahawa perkahwinan ini tidak sah. Tidak sah. Ya. Itu bulan berapa? Masa hari kata itu bulan 10. Bulan 10 tahun ini? Tahun lepas. Tahun lepas? Ya. So, bermula saat itu, puan tidak berjumpa dengan... Esokkan tu saya berjumpa dengan Saiful ni. Dia ajak saya berjumpa. Kami ada tidur di Kuantan lah masa tu. Selepas pada tu, tak ada berjumpa. Dia tak bagi sebab kenapa tak perkahwinan ini tidak sah? Tak. Tidak bagi? Tak bagi. Tidak bagi. Dan bagaimana dengan nafkah? Nafkah memang tak bagi. Tak bagi terus. Daripada berkahwin? Berkahwin tu saya ingat saya bagi, dia bagi sekali. Lepas tu tak bagi-bagi. Tak bagi-bagi. Tak bagi terus. Tak jumpa. Tak jumpa. Okay. Baik, mengikut satu kenyataan. Saiful dikatakan menceraikan puan dengan talak 3 pada 9 hari bulan 10 2022. Ya. Melalui Ramzan. Ya tu saya. Kabarannya melalui Ramzan. Ha. Baik. Adakah puan tahu pada tarikh ini puan diceraikan? Saya tak tahu. Saya pun saya yang tu saya confuse sikit. Sebabnya saya bercinta hari kepada Ramzan tu sebelah hari bulan 10. Ramzan WhatsApp Saiful ni nak berjumpa 12 hari bulan 10. Dan dia orang berjumpa daripada WhatsApp Ramzan bagi tahu saya tu 16 hari bulan 10. Saya pun tak pasti yang 9 hari bulan 10 ni apa mungkin. Macam mana saya tak pasti. Sebab maksud, Ramzan pun tak tahu perceraian ni. Maksudnya Ramzan tahu tak tarikh sebenar? Tak tahu. Seolah-olah dia sebagai saksi perceraian ini. Saya ada tanya dia semalam. Lepas tu dia pun macam mana saya nak tahu. Cerai pun saya tak tahu. Sebab dia tahu cerai tu saya tanya dia, Abzang, saya dengar orang-orang Kedah kan, boh, YB cakap talak saya talak 3. Dia boh, dah, siapa ya kan boh, ada orang Kedah-Kedah kan boh, bising-bising. Dah Abzang tak tahu eh, kan Abzang tanya YB. Dia boh tanya dia, saya pun dia boh. Dia boh suruh ya sabar dengan tenang je. Dia boh, tu je jayat. Ketika itu bulan berapa? Bulan 10 ni lah. Ketika... 16 bulan 10. Puan bercakap dengan Ramzan. Ya, saya cakap dengan Ramzan tu sebelah 11.10. Sebab kalau mengikut surat ini, surat kenyataan ini daripada pihak Saiful mengatakan seolah-olah Ramzan adalah saksi perceraian puan dengan Saiful. Yang tu saya tak pasti. Saya dah tanya Ramzan, dia kata dia tak tahu pasal perceraian ni.